No, jalan-jalan macet dulu. Wow, so nice. Saya cari makan. Miswa. Tengah-tengah. Iya. Berapa satu deh? 50 sen satu. Bagi ini ya. Bagi 2 ringgit. Oh, ini dua. Dua biji ya. Dua biji. Agnes bising tu. Dia beli banyak. Agnes bising. Thank you. Now we got. Oh, banyak telur. Mana dia pergi? Oh, dalam. Rp1.50. Yeah.